Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. So sekarang saya nak tunjukkan kepada anda macam mana kita nak buat very simple OTTV analysis, iaitu satu analisis yang diguna pakai dalam GBI certification. Okey, apa maksud OTTV? So OTTV, kalau kita boleh research sedikit di dalam Google, kita tanya Google, apa maksud OTTV Cik Google? So OTTV ini adalah overall thermal transfer value of design building envelope to achieve energy efficiency. So ini memang diguna pakai di dalam certification oleh green building. Okey, kalau kita tengok dekat dalam green building ni, GBI OTTV. Okey, TV nampak MS 1525 2007 menyatakan bahawa standard GBI rating tools for energy efficiency adalah dia akan menggunakan method building envelope calculation. So macam mana thermal transfer daripada solar radiation masuk ke dalam ruang, dan dia akan impact penggunaan tenaga oleh ruang tersebut. Okay, so boleh refer kat sini energy usage in building. So banyaklah berkenaan, but I'm not going to go very detail because this is another subject in another class. So saya akan kembali balik kepada kita punya simulation. Okay, so untuk pergi kepada OTTV, kita kena klik pada navigators. Klik pada navigators. Kalau tak ada, kita kena scroll down kat sini ataupun scroll up sampai jumpa OTTV. Kat sini ada New Zealand building code H level. Okay, kita klik pada OTTV Malaysia. Even dekat Hong Kong pun gunakan benda yang sama. So kita klik pada yang Malaysia lah. Okay, now ini very simple. Kita just follow saja apa arahan dia nak. Okay, first kali model geometri ada kan. Okay, kita biarkan setup dia. Okay, klik pada sini, klik where yang mana tanda soal ni. Tanda soal pula dia pergi ke link. Okay, tak apa, setup location weather file. Dia akan buka location file. Sekarang ni bukan location file, location punya pop-up window. Sekarang kita dah letak pada setiawan. Okay, saya maintain. Mungkin masa mula anda buat, anda terlupa nak setting ni. Ini penting. Kalau salah setting, memang dia akan impact penggunaan tenaga yang tak betul. So kita dah betul yang ini. Alright, kita klik kalau betul. Bila klik video orientation, maksudnya sekarang ni north. Kalau kita tengok daripada top, ini atas ini atas. So tengok dia bentuk macam ni kan. Tengok daripada plan. So maksudnya kalau saya zoom out sedikit, atas ni adalah north. Nampak ni? Sekiranya north anda berbeza, anda boleh ubah. Maksudnya katalah north dia di sebelah sini 45 degrees. So you have to change this to 45. So dia kat sana. So negative 45 lah. So sini. So north di sini. So sekarang ni saya akan biarkan dia kepada kosong. Maintain existing one. Biasanya secara pengalaman saya lah, bila nak buat this north, kita tak ubah tau. Biasa dalam AutoCAD kita akan even tak ubah. Cuma dalam 3D ni biasa orang akan ubah tau, ubah rotate. Tapi tak, kita cuma ubah dia punya north direction saja, arrow saja. So tak perlu ubah model ni. Lagi pening kalau ubah Okay, building orientation dah betul. Define local shading. Let's see, kita ada extrude apa-apa ni tak? Kata macam saya cerita tadi, yang dekat tingkap tadi kan, yang ada benda terkeluar, okay? Local shading, ada balcony. So benda-benda ni kita boleh define later on. Kalau tak ada, tak apa. Kalau ada, then you kena buat. Okay, saya akan tunjuk sekejap lagi macam nak buat. Manually, yes, dah. Okay, let's say kita dah assume dah. Okay, create construction external colors. Ini construction yang kita dah buat tadi. So ini pun dah betul. So kita dah klik. Okay, and then pergi pada assign construction. Ini pun kita dah assign tadi. Alright, so betul. Okay, simulation suncast kita dah buat. Kita save. Tak apa, kita buat sekali lagi. Biarkan komputer ni buat. Okay, dah. Kita tak perlu buka just biar dia buat. Dan klik tick. Kemudian pergi ini kita dah buat. Okay, OTTV space group. Dia akan automatic create. Tak apa, klik dah. Okay, dan kita boleh klik pada OTTV report. So ada dua jenis report kat sini. Satu adalah OTTV report, satu lagi yang detail. So kita klik yang first dahulu, report. So kita akan biar komputer ni terus buat calculation. Mana akan keluar macam tu Okay,
open content manager now. So dia akan keluarkan dia punya report. Okey, nampak tak sekarang? OTTV report dia menyatakan saya punya OTTV adalah 26.29 watt per meter square. Maksud dia warna hijau Hijau ni maksudnya bagus lah, lepas lah. Ikut requirement kita. RTTV adalah roof thermal transfer value. So sekarang ni dia dah lepas. Okay, so ini detail ni you boleh print out dan beri kepada you punya client untuk buat reference. Okay, so untuk detail report kita boleh klik juga. So dia akan recalculate kalau perlu. Kalau tidak dia akan keluar macam ni lah terus, sebab dia dah calculate tadi. Ni detail dia. Okay, dia akan ikut kebanyakan for OTTV dia akan calculate keseluruhan kiri ke perimeter of the building. Maksudnya north facade, east, west, south. So dia akan klik semua. Saya akan beritahu. Okay, kita tengok kat mana fasad yang dia punya OTTV dia tinggi. Mana Okay, ini yang north adalah 22.79 sahaja. Okay, untuk east 27, south 31, west 22. Ini apa, roof 0.2 tak banyak. So maksudnya kita kena give your attention to yang 31 ni. Maksudnya kita kena do something, semana buat overhanging ke, kita buat ada macam fins ke untuk tingkap supaya mengelakkan daripada cahaya matahari itu masuk ke dalam ruang dalam. Okey, nak tunjukkan kepada anda macam mana nak buat yang tingkap tu kan. Senang macam ni Ada dua cara. Satu, ini faham untuk OTTV? Okey dah. So ada dua cara. Satu, kita pergi balik kepada setting di building template manager. Yang pertama, okey. Sekejap dia tengah okey, dia keluar macam ni. Pergi pada construction. Ingat tak tadi? Tingkap. Excuse me. Dekat tingkap glaze. Okey, kita pilih let's say external ni, kita edit construction Edit construction, pergi kepada shading device. So kita pilih yang external shade. Kita pakai not external shade. Kita pilih pada local shade. Kita ambil yang projection. Okay, let's say tingkap tu adalah dia punya lebar dia 1.8 meter, tinggi dia 1.220. Okay, kita ada overhang projection. Kita ambil overhang kita sebagai 1 meter 0.6 je lah, 0.6 meter. Offset daripada tingkap atas tak, dia akan naik sikit tak? Okay, kita katalah tak ada, kosong. And then klik. Okay, ini satu cara satu cara. Okay, ataupun cara yang lain, ini kita kena apply kita dah buat ni, kita apply kepada tingkap. Kita tak apply, save. Kita apply pada tingkap dulu, save. Okay, kita kena tukarkan dia punya view kepada axonometric. Klik pada yang tingkat atas ni saja. Okay, dinding ni pilih ni. Saya nak tukarkan dia punya glazing dia pakai casement. Okay, replace, close. Yang ini internal. Okay, ni pula sama juga. Semua sama tingkat ni saja berbeza. Glazing, casement, replace. Okay, close. Ini pun sama juga. Tukar dia punya glazing. Kita ambil yang aluminiumnya, replace. Okay dah. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, saya nak tukar kat sini tingkap ni. Kita buat secara fizikal. Maksudnya kita buat overhang ataupun kita buat dia punya overhang tu nampaklah model kan. Okay, kita tengok dulu tinggi ni adalah tadi berapa. Tengok pada left. Okay, kita nak tengok tinggi dia. Katalah kita ambil ukur mana measuring. Ni measure angle, measure length. Kita ambil ke sini. Sini ke sini berapa? Mana dia punya numbers tu? 6 meter. Okay, daripada situ ke situ 6 meter. Okay, daripada sini kita nak letak overhang tu kat sini lah kata. Overhang kat sini kan. Kita ambil daripada ni 6 meter. So kena tambah lagi sikit sini ke sini. Apa? Kita ambil ukuran sini ke sini. Dalam 2 meter. Okay, 2.1 meter lah. 2.1. Okay, so 6 tambah 2.1 dia dah jadi 8.1. So kita pergi balik dalam plan. Mana tadi yang atas. Okay, kat sini kita kena tengok mana tingkap tadi. Tak apa, kita boleh ubah sekejap lagi kita buat shape.
katalah window coping ataupun overhang, window shade window shade. This is not a building space but it is a local shade. Okay, so tinggi tadi 8.1 kan, 8.1 meter. Height dia daripada, ini pada plan, height dia maksudnya berapa tebal dia punya coping tu. So normally kita akan pakai 0.15, okay, 150 mm kan. Okay, dan kita buat 0.6. Okay, so let's see in 3D macam mana rupa dia. Nampak kat situ kan. So kita boleh adjust lah. So saya nak buat kat sini pula. Okay, pergi pada plan, kita buat di bawah ni pula. Mana? Okay, kita klik pada sini, window shade juga. Okay, sini 6. Okay, now kita check pada 3D. Nampak dia ada coping ni. So in terms of 3D kan, kita boleh check macam ni. Kita pergi zoom in. Okay, there you go. Nampak tak? So ini adalah coping dia. Okay, yang atas ni. So kita buat calculation balik. OTTV Malaysia. Okay, let's do, tutup dahulu and then klik pada report. Oh sorry, saya lupa, kita kena run balik Suncast simulation. Ada beza tak? 2.7 tadi kan. Okay, open content manager. 28.15 pula kat sini. Okay, and then kita boleh save tadi, saya tak save. Actually you can save the report. Open externally. TV rename tambah 1. No. Kita akan apa ni? Kita akan add to content manager. Add to content manager. Okay, save as OTTV report 1. Open pula. No. Okay, open in another. Klik kat sini. So dia akan buka. Mana ni? Click this one and then where is it? Tutup dulu lah. Dia tak buka. Okay, let's go again. Okay, and then open content manager, overview. Ni banyak. Maksudnya ni yang tadi 28. Ini kan, ni tadi yang nombor kita buat adalah 26. Boleh kita tambah tu mungkin yang 28 sebabnya kita punya glass window bawah ni kita ubah dah. So dia akan impact bawah. Dia tak ada glass. So bertambah lah. Maksudnya saya punya solution ni tidak membantu lah. Ya, mungkin dia tidak membantu. Kita boleh reverse ni, kita boleh select semua and then open ini external ataupun can we save this? Let's see, open external. Ni jadi you save lah. Dia akan buka dalam bentuk web website. So you kena save as. Kat sini save as ataupun print mana ni? File, print, PDF. Okay. Alright. So itu adalah cara untuk kita dapatkan OTTV punya calculation. Terima kasih. Itu saja untuk OTTV. Kita jumpa dalam modul yang seterusnya.